Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info harga disediakan di dalam channel ini. Satu kejutan daripada Bersatu berkaitan isu 6 ahli parlimen Parti Bersatu yang menyatakan sokongan terhadap Anwar Ibrahim ataupun Kerajaan Perpaduan. Dan apa yang Bersatu lakukan iaitu meminda perlembagaan. Keputusan di mana mereka, keenam-enam ahli parlimen Bersatu yang berpaling tada, perlu mengosongkan kerusi. Dalam perkembangan yang lain, tiga daripada enam ahli parlimen Bersatu komited untuk tetap menyatakan sokongan dan sanggup untuk mengosongkan kerusi. Terkini, satu artikel daripada Malaysia Kini, MP Bersatu diseru sokong Anwar. ROS ataupun ROS belum lulus pindaan parti. Adakah ini bermakna semua jawapan, semua keputusan bergantung daripada ROS? Adakah ROS boleh membatalkan pindaan Parti Bersatu? Ahli Parlimen Bukit Gantang, Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abu Fasal, tetap tidak berbelah bahagi dalam menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan berkata, Ahli Parlimen Bersatu yang lain juga tidak perlu takut. Dia berkata, peraturan baru Bersatu untuk menghalang wakil rakyat parti itu berpaling tadah dengan menukar sokongan sebenarnya tidak boleh menghalang ahli parlimen Bersatu daripada menyokong Anwar. Saya menyeru ahli parlimen Bersatu yang ada rancangan atau niat untuk bantu kawasan masing-masing dengan beri sokongan kepada PMX, teruskan. Pindaan ini tidak boleh halang sokongan kepada PMX. Kalau perlembagaan ini belum lagi diluluskan oleh ROS dan boleh dibawa ke mahkamah untuk dicabar, jangan putus asa, katanya ketika dihubungi Malaysia Kini. Syed Abu Hussein antara enam ahli parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Anwar. Bersatu meluluskan pindaan kepada perkara 10 perlembagaan partinya dengan menetapkan peraturan bahawa ahli yang menentang keputusan parti dianggap telah keluar parti, sekaligus mencetuskan penguatkuasaan undang-undang anti lompat parti. Bagaimanapun peraturan itu bukan retrospektif, tidak mengambil kira kejadian ahli parlimen Bersatu menukar sokongan. Namun Muhyiddin berkata MP yang sudah menyokong Anwar akan diminta untuk menyatakan semula pendirian mereka. Jika mereka berbuat demikian, maka mereka akan melanggar peraturan baru. Persoalan yang bermain di fikiran ramai orang adalah sekiranya ROS menolak permohonan ataupun tidak meluluskan pindaan parti Bersatu ini, adakah selepas ini lebih ramai lagi ahli parlimen Bersatu yang sebelum ini takut untuk menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim? Pada akhirnya mereka juga akan menyatakan sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim ataupun menyatakan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan. Bukannya menghalang ahli parlimen untuk menyatakan sokongan kepada Anwar, tetapi ini malahan menjadi teruk. Sekiranya benar ROS akan menggagalkan ataupun menolak pindaan parti Bersatu, itu semua menjadi persoalan. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Untuk info yang seterusnya, mohon bantu channel ini dengan menekan butang like, share dan juga subscribe. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Sudah pasti masih ramai yang bercakap, masih ramai yang masih giat memberi komen, memberikan pandangan, respon. Bahkan ada yang mengecam, mungkin bukan ada yang mengecam tetapi ramai yang mengecam tindakan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang berkaitan dengan isu titah Sultan Selangor, di mana
hadis awam yang dikatakan tidak menghormati titah Sultan Selangor ini. Nah, saudara-saudara, ramai yang bertanya, pangkat PSM yaitu Tan Sri Hadi Awang perlu ditarik balik oleh Yang di-Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim. Ada juga kata gelaran hadi itu tak layak. Jawatan hadi sebagai ahli parlimen Marang juga perlu dikosongkan. Dan banyaklah kecaman diterima oleh Hadi Awang selepas beliau dikatakan tidak menghormati raja-raja Melayu. Bahkan ada juga memberi komen bahwa ini bukan kali pertama Hadi Awang berbuat demikian. Sudah pasti ada yang berkata Hadi Awang ini penunggang agama. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, kita menjadi mungkin tertanya-tanya apa nasib Hadi Awang. Nah, di sini ada persoalan, adakah Hadi Awang akan dikenakan tindakan undang-undang secepat mungkin? Namun ini satu perkongsian yang pasti buruk. Pasti kejutan buruk untuk Presiden PAS sendiri Tan Sri Abdul Hadi Awang dan juga kepimpinan PAS. Satu artikel daripada Malaysia Kini, polis akhirnya membuat keputusan ini yang menggemparkan PAS dan Perikatan Nasional. Polis buka kertas siasatan, isu kenyataan Presiden PAS. Polis telah membuka satu kertas siasatan berhubung kenyataan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang bertajuk Ketinggian Islam Wajib Dipertahankan yang disiarkan di portal berita milik parti itu pada 20 Februari lepas yang didakwa ditujukan kepada beberapa pihak termasuk Raja-Raja Melayu. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata, siasatan dijalankan mengikut Section 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Namun polis belum mengambil keterangan Hadi memandangkan keadaan kesehatannya tidak begitu baik. Oh, nah di sini dikongsikan. Polis belum mengambil keterangan Hadi memandangkan keadaan Hadi tidak begitu baik. Nah, mungkin ada yang bertanya, adakah Hadi Awang lari? Adakah Hadi Awang pura-pura sakit? Namun semua itu menjadi persoalan. Nah, menjadi persoalan kita sendiri. Namun disahkan di sini oleh pihak polis bahwa belum mengambil keterangan Hadi karena keadaan kesehatannya tidak begitu baik. Polis telah buka kertas siasatan, membabitkan kenyataan dikeluarkan beliau dan masih menunggu waktu yang sesuai untuk panggil dan ambil keterangan Hadi. Sultan Selangor, Sultan Syarafuddin Idris, sebelum ini menzahirkan rasa duka cita dengan kenyataan Abdul Hadi yang dipercayai ditujukan kepada alim ulama, para peguam, hakim, ahli parlimen dan Dewan Undangan Negeri serta Raja-Raja Melayu. Setiausaha sulit Sultan Syarafuddin, Datuk Muhammad Munir Bani, memaklumkan Sultan Syarafuddin menyifatkan Abdul Hadi tidak membaca secara menyeluruh dan mendalam pita ucapan baginda semasa mesyuarat Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam pada 15 Februari lalu. Nah, saudara-saudara, tonton dan puan, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.